Yuck. Yuck. G. G. Strong. Strong. Ta. Ta. Bumbu. Bumbu. Kyangcha. Kyangcha. Kyang. Kyang. Rocky. Rocky. Ki. Apso. Ki. Apso. Ki. Ki. Su. Su. Nyan. Nyan. Singe. Singe. Ta. Ta. Sick. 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 Chunky. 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 Wamo. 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 Tom. Tom. Tomcha. Tomcha. Tiu. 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 Migue. Migue. Seru. Seru. Langchen. Langchen. Nawa. Nawa. Look. Look. Chichi. Chichi. Shimmy. Shimmy. Chupa. Chupa. Chiwa. Chiwa.
shower, shower. Lava, lava. Kasha, kasha. Ra, ra. Pakpa, pakpa. Ngamong, ngamong. Naki, naki. Shusurma, shusurma. Kyara, kyara. Mahe, mahe. Pachuk, pachuk. Pamen, pamen. Ribong, ribong.